Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resipi kali ini ialah ketam cili atau cili crab. Satu masakan makanan laut kegemaran ramai di Malaysia dan juga Singapura. Resipi mudah ini ialah daripada ibu mentua saya dan menjadi kegemaran keluarga kami. Bahannya tak banyak dan sangat cepat dimasak. Jom kita ke dapur. Untuk 4 hidangan, kita perlukan 1 kilogram ketam. Saya gunakan 3 ekor ketam nipah. Ketam bunga pun boleh juga. Pastikan ketam betul-betul segar. Ketam yang telah dibekukan kurang sesuai untuk masakan ini. Bersihkan dan potong seperti ini. Supaya lebih senang dimakan, saya syorkan ketukan penyepit ketam sebelum dimasak. Kita juga perlukan 3 biji bawang merah kecil dihiris seperti ini. 7 ulas bawang putih dicincang. 1 cm halia dihiris, 3 sudu besar cili kering kisar dan sedikit daun sup. Kalau masih belum lagi, sila subscribe di YouTube dan tekan butang loceng. Follow di Facebook, Instagram dan jangan lupa like, komen dan share. Untuk resipi lengkap dan senarai bahan-bahan, sila layari laman web Nasi's Kitchen di nasiskitchen.com. Panaskan sedikit minyak dalam kuali. Bila minyak sudah panas, masukkan hirisan bawang merah kecil dan tumis sehingga layu. Masukkan bawang putih yang telah dicincang dan juga hirisan halia. Tumiskan sehingga tepi-tepi bawang merah mula garing dan berwarna kuning. Kemudian tambah 3 sudu besar cili kering kisar. Saya gunakan 3 sudu besar, tetapi anda boleh ubah suai mengikut cita rasa anda sama ada mahu lebih pedas atau kurang pedas. Tumiskan sehingga garing dan gunakan api yang sederhana supaya bahan tumisan tidak hangus. Tolakkan bahan tumisan di bahagian tepi ke tengah kuali kerana selalunya bahagian ini yang paling cepat masak kerana lebih kering berbanding bahan tumisan di tengah kuali. Bila bahan tumisan sudah mula kelihatan kering, garing dan lebih gelap sedikit, masukkan ketam. Gaulkan supaya bahan tumisan disaluti sepenuhnya pada kepingan ketam. Tambahkan 250 ml atau 1 cawan air. 3 sudu besar sos cili, dan 5 sudu besar sos tomato. Kacau, jangan tak kacau. Tutup dan renihkan untuk 6 hingga 8 minit bergantung kepada saiz ketam. Kuah akan menjadi pekat sedikit. Tambahkan 4 sudu kecil gula. Boleh kurangkan kalau tak suka manis sangat. Satu sudu kecil garam. Kalau suka boleh tambah juga 1 sudu kecil serbuk perasa. Kalau tak letak pun boleh, terpulang kepada selera masing-masing. Tambah 125 ml atau setengah cawan air lagi. Tutupkan dan renihkan lagi selama 4 hingga 6 minit. Pukulkan 1 biji telur. Tuangkan telur sedikit demi sedikit sambil mengacau sos dengan cepat supaya telur bercampur dengan rata di dalam sos. Ini juga akan menjadikan sos lebih pekat. Akhir sekali, tambahkan sedikit daun sup dan hirisan cili merah sebagai hiasan seperti ini. Hidangkan dengan segera. Ada bermacam-macam lagi resipi di channel ini. Selamat mencuba.